antara dilema panjang puluhan tahun dalam pengurusan anak-anak syarikat kerajaan baik di peringkat persekutuan atau negeri ialah siapa yang patut menganggotai lembaga pengarah syarikat negara ini di set siapa yang jadi kerajaan dia tentukan siapa yang akan berada di mana itu sistem politik kita. Maka puluhan tahun lamanya, ahli-ahli pengarah-pengarah syarikat dilantik dari kalangan orang-orang yang akan memberi sumbangan balik kepada politik. Maka orang politiklah yang banyak membarisi ahli-ahli lembaga pengarah syarikat. Termasuk syarikat-syarikat yang ada kepentingan besar. Macam PKNK, BDW, dalam konteks Kedah lah termasuk di peringkat persekutuan. Ahli-ahli politik dilantik menjadi pengurusi. Ahli-ahli lembaga pengarah. Akhirnya kerana bukan bidang yang sesuai, maka ahli lembaga pengarah menjadi pak turut kepada pengurusan. Tak ada keputusan untuk memandu pengurusan syarikat, maka lembaga parah datang mesyuarat ambil elan balik. Ini minta maaflah cakap terus Oh, tu, tu, kan? Memang kita kena mengaku waktu berlaku puluhan tahun lamanya. Saya masuk ke pejabat 2020. 20. Kita list kan di mana ada lembaga pengarah syarikat kerajaan lantikan politik. Memang lagu tu. Oh, orang ni boleh duduk sini, orang ni boleh duduk sini, orang boleh duduk sini. Dilema saya ialah saya nak memacu syarikat secara profesional atau political driven. Supaya orang-orang politik ni ada tempat dan mereka terus menyokong. Memberi sokongan. Atau mereka terus bekerja dalam bidang politik dibantu oleh Pendapatan daripada menjadi ahli lembaga pengarah syarikat. Ini trend puluhan tahun. Saya mula dengan uh, memahamkan rakan-rakan. Kita pegang amanah kerajaan, pegang amanah besar daripada rakyat. Kita nak jadi peneraju kepada kemajuan dan pembangunan untuk melaksanakan amanah besar ni. Maka tempat-tempat penting dalam syarikat-syarikat utama yang penting adalah orang-orang yang ada keupayaan, ada capability untuk memimpin syarikat, membuat keputusan-keputusan besar supaya keputusan itu nanti akan boleh memandu menata letak tuning untuk capai matlamat syarikat. Maka pos itu mula diisi oleh orang-orang yang ada keupayaan sebenar berbanding keupayaan ataupun sebagai tanda terima kasih kepada rakan-rakan. Saya minta maaf lah di atas keterpaksaan itu untuk menjadikan negeri kerajaan JLC dan rakyat seluruhnya lebih baik daripada sebelumnya maka langkah ini perlu dilakukan dan saya menghargai rakan-rakan yang bukan dari kalangan politician yang memahami aspirasi kerajaan Menyertai syarikat sebagai ahli lembaga pengarah Dan melaksanakan tanggungjawab dengan penuh Profesionalisme Profesional Tidak terikat dengan Kehendak politik Tetapi terikat dengan Amanah Untuk memajukan syarikat Ada satu arahan yang datang kepada syarikat-syarikat berkaitan kerajaan tidak boleh melantik politician menjadi ahli lembaga pengarah. Tapi saya tengok mereka tak buat. mereka <laughs> buat sebaliknya. Ramai politician sekarang ini menjadi ahli, ahli lembaga pengarah di, di, di universiti. Maka <laughs> <tuh> yang otak belacan pun pakai topi bulat juga. <usur> <tid> Jadi ahli bot pakai topi ada topi bulat, ada PhD tapi otak belacan. Hak tu kita tak mau dan kita telah berikrar untuk tidak mengulanginya lagi. Jadi saya harap kita di Kedah ini tidak tidak mengambil pendekatan yang sama. Kita kekal di atas integriti dan keazaman kita untuk meletakkan prioriti kepada pentadbiran kita ialah berasaskan merit dan keupayaan sebenar. Dan saya menasihatkan kawan-kawan yang menganggotai alih-alih lembaga pengarah syarikat untuk meningkatkan keupayaan diri tidak hanya bersandar kepada kedudukan dalam apa-apa jawatan lain tapi kita dilantik berada di sini atas keupayaan diri kita untuk memandu perjalanan syarikat. Tuan-tuan sekalian lembaga lembaga perah penting membentuk strategi dan adalah tanggungjawab kita untuk pastikan strategi dilaksanakan dengan berkesan demi memastikan kerjaan jangka panjang. Keseimbangan antara penglibatan strategik lembaga dan peranan pengurusan penting dan kita perlu hati-hati untuk tidak melangkaui batasan pengurusan. Board bukan eksekutif yang melaksanakan keputusan-keputusan board ialah pihak pengurusan. Saya tak dengar lagi lah ada ahli lembaga pengarah hidup arah pengurusan di luar bidang kuasa dia. Ke, ke, keperluan membuat keputusan-keputusan oleh -keputusan lembaga pengarah ni adalah dalam mesyuarat ahli lembaga pengarah. Bukan selepas pada itu ataupun sebelum pada itu. Tapi saya tak dengar lagi lah ada kejadian-kejadian semama itu. Dulu banyak. Dulu ni buat macam macam CEO ah. Ha. Order sana order sini lah lah berselerak habis. Sampai 4 tahun tak boleh hantar laporan lagi. Tak boleh hantar uh, penyata akaun beraudit, tak boleh buat. Bertahun-tahun lamanya. Bila kita mula buat dia perlu mula tekan kita pula. Oh lah hantar lambat lah. Itu tak buat hantar tekan pun. <laughs> Kawan tu pun. Lah. Rupa dengan LHDN tu kita bayar cukai pendapatan pemain bola sepak ah, lama-lama. Kita mula bayar dia mula ligan. Eh dia tak pasal saya tanya pasal apa dulu tak ligan? Dulu dah tak bayar. <laughs> mula ligan, mula bayar kena ligan. Kata hangpa ni pelik juga. Orang tak bayar kena ligan, kami mula bayar. Apa, uh, pasal apa hangpa ligan? pasal ada apa? Trail tu dia pun ligan. Masa tak bayar langsung tak ligan. Penin buat orang Tuan-tuan sekalian kita tidak lekang dari cabaran mengurus risiko dan krisis. Soalan, soalan kita ialah bagaimana lembaga dan pengurusan melengkapkan diri menghadapi ketidakpastian yang bakal tiba. Dalam masa yang sama, kita terus berusaha mencari peluang untuk kerjasama merentas sektor yang boleh mendorong inisiatif takbir urus yang berjaya. Sebagai contoh, melalui inisiatif kerjasama dengan sektor awam dan korporat yang lain, program seperti The Greater Kedah 2050 dapat menjana tanda aras kejayaan yang baru. Dengan adanya sokongan padu, semua pihak saya yakin kita mampu capai lebih banyak kejayaan pada masa depan. Tuan-tuan sekalian, saya harap kursus pada pagi ini dapat diikuti sepenuhnya. Saya pun akan cuba. Tapi ada meeting juga lagi. Untuk melengkapkan kemahiran memahami fungsi dan tanggungjawab kita. Tidak hanya hadir bermesyuarat, lepas tu balik tak ingat apa lah. Sentiasa membuat keputusan-keputusan penting uh, untuk laksanakan tanggungjawab kita. Walaupun tak ada ahli lembaga pengarah ni bayang ke, elang bulanan, tak ada. Dulu ada. Function tak function, jadi tunggu pun dapat gaji. <laughs> Jadi tunggu jadi rubber stamp pun dapat. Tapi sekarang kita tak bayar elang bulanan. Kita bagi fee tahunan. Dari atas fee. Kalau untung, dapat banyak. Kalau tak untung, dapat token. Token minta apalah boleh duit raya seribu. <coughs> Saya harap kita ada ada semangat untuk memajukan syarikat yang kita jadi bot pada masa depan kita mula mencatat keuntungan ada banyak syarikat yang dulunya tak tahu apa sekarang ni dah mula menunjukkan sinar saya harap sinar tu akan berterusan untuk mendorong uh, syarikat, syarikat kita menjadi penyumbang kepada kerajaan sebenarnya syarikat ni semua ditubuh untuk membantu kerajaan bukan syarikat ditubuh supaya dibantu oleh kerajaan hmm. Yang banyak jadi sekarang ni menubuhkan syarikat untuk dibantu. Kita buat apa aku tu baik kita tutup bang Ada 2.2 juta rakyat Kedah. Salah satu cara untuk kita melonjakkan ekonomi kita tubuhkan anak-anak syarikat supaya mereka boleh buat perniagaan dan keuntungan tu dipulang balik kepada kerajaan. Maka kerajaan beri tanah. Beri tanah murah bagi peluang-peluang strategik, bagi projek Maris. Projek Maris tu ratus juta setahun beri kepada anak-anak syarikat. Supaya anak syarikat boleh jana pendapatan pulang balik pada kerajaan. Ataupun oleh kerana anak syarikat tu telah dibelenggu hutang yang begitu lama. Tak boleh nak bayar. Dia main hutang kerajaan. Ada banyak syarikat hutang kerajaan balik. Kita pun bagi dia pinjam. Dia tak boleh bayar. Mereka tak boleh bayar juga. Maka kita bagi dia projek-projek kerjaan supaya dia dapat jana income, dia bayar balik. Pinjaman tu. Saya harap akan bermula lah episod yang menyeronokkan tu. Syarikat-syarikat mula membayar hutang balik dan mula menyumbang kepada kerajaan. Alhamdulillah, BKNK target nak bagi 10 juta pada tahun 2026. Tahun 2026. Lima ni lima juta. Enam juta. Banyak syarikat lain yang mula menyumbang lembaga sumber air. Bukan okay, tak ada sendiri kot. Dua puluh juta tahun lepas. Tahun ni kita balas lima belas kot, Dato' <laughs> Kita mula mengambil daripada anak syarikat yang jana pendapatan. Kalau ada banyak, kita ambil banyak air. Memang tujuan tubuhkan syarikat untuk bantu kerajaan, bukan untuk kerajaan bantu orang yang kerja di syarikat tu. Jangan salah faham. Maka peluang-peluang ni saya harap dapat dimanfaatkan sebaiknya untuk jana pendapatan bagi kerajaan, kerajaan pulang balik kepada rakyat. Itulah tanggungjawab kita. Bukanlah kita berada di situ untuk menikmati semua kemanisan yang ada di syarikat itu. Untuk diri kita sendiri, maka rakyat lain nganga. Pasal kita tak ada banyak peluang. Kita tu tak banyak rezeki di sini. Pendapatan kita dalam lingkungan kita lah. 2.2 juta ni bergantung pada kita. Maka tanggungjawab kita ialah memulangkan setiap sen yang datang peluang itu kepada kita, kepada rakyat dalam pelbagai bentuk. Salah satu yang dibuat oleh PKNK ialah melalui pusat khidmat wakil-wakil rakyat. Saya fikir yang paling dekat dengan orang ramai ini wakil rakyat lah. Siapa yang besar di wakil rakyat dia tahu. Orang ramai itu macam-macam. Banyak bil elektrik pun suruh kita bayar. <laughs> Dah susah sungguh ada. Genuine. Tak mampu bayar. Jinuin tak mampu hantar anak sekolah. Jinuin, betul. Dia tak mampu sungguh. Yang skamer pun ada Yalah. Yang skamer tu semua pusat rahmat dia pergi. Dia ulang tu ya, tiap-tiap bulan. <laughs> Kalau satu pusat rahmat dia dapat 100 tu ya. 36, tak 300 sebulan. <laughs> dia pusing tu ya. Ada. <laughs> ah, tapi yang jinuin, uh, pusat rahmat dia tahu. Dalam kawasan dia. Saya juga terima kasih kepada PKNK dan anak-anak syarikat PKNK yang telah mengambil inisiatif ini untuk pertama kali melalui pusat-pusat khidmat wakil rakyat. Kita pun cek dengan JKM, cek dengan lembaga Zakat supaya tak uh, bertindih-tindih terlalu banyak. Orang yang sama dapat semua benda, dia dapat semua. Uh, dapat orang lain sama. Dan PKNK telah buat uh, dalam tempoh dua tahun ini satu kerja yang sangat melapangkan uh, kami di bawah lah. Terima kasih di atas uh, budi baik tuan-tuan melalui kumpulan PKK. Saya harap program ini akan, buat, akan membuka ruang untuk perbincangan mendalam dan produktif. Saya nantikan pandangan dan pengalaman bahagia dari setiap panelis dalam forum yang akan diadakan sebentar lagi. Saya pada pagi ini juga ingin mengumumkan bahawa Ukir Mall yang kita uh, adakan program ini akan bertukar nama selepas ini kepada Ukir Arena. Untuk memberi vibe uh, aktifnya tempat ni, jadi arena. Bukan lagi mall yang tunggu macam tunggu itu. Jadi kita pusat untuk kegiatan aktiviti yang banyak, maka kita arenakan tempat ini untuk menjadi pusat aktiviti kegiatan ekonomi, sukan, kesihatan, sosial dan macam-macam lagi lah. Dan dewan ini juga jadi pusat pengajian insyaAllah. Akhir kata saya ucap terima kasih kepada semua yang hadir pada pagi ini. Kitalah, mari kita sama-sama meneroka cara untuk membentuk kerjaan masa depan yang mampan untuk generasi yang akan datang insyaallah assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh